Seorang nenek bersama cucunya berjaya diselamatkan anggota Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM daripada dihanyutkan arus deras di Teluk U Langkawi. Kawasan berkenaan dinaiki air berikutan banjir kilat akibat hujan lebat di pulau itu sejak pukul 4 petang semalam. Menurut pegawai APM Langkawi, Ahmad Syafiq Ridarus, pihaknya menerima panggilan daripada orang awam pada pukul 5.20 minit petang. Setibanya di lokasi kejadian, nenek dan cucu itu telah terperangkap selama 15 minit dan anggota APM segera membantu mengeluarkan mereka ke tempat yang lebih selamat. Beliau yang juga Sekretariat Jawatankuasa Pengurusan Bencana Daerah Langkawi berkata, selain Teluk U, pihaknya turut melakukan pemantauan di beberapa kawasan lain yang turut dinaiki air termasuk Yui dan Nyor Cabang. Banjir kilat yang berlaku itu juga menyebabkan beberapa rumah di kawasan terbabit dinaiki air separas kira-kira 0.3 meter. Walau bagaimanapun, difahamkan banjir mulai surut kira-kira pukul 6.30 minit petang.